Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat video cara buka nut gearbox. Untuk apa? Untuk tukar gearbox ataupun servis drum. Okey. Yang mana belum subscribe YouTube channel saya, subscribe sekarang dan tekan butang loceng. Okey, terbaik. Peralatan pertama, pressure tool. Soket 38. 36. Okey. Kita buka lawan jam. Okey, dah keluar dah nut gearbox. Mudahkan dengan menggunakan pressure tool ini. Okey, kita jumpa video seterusnya. Yang mana belum subscribe, subscribe sekarang. Tekan butang loceng. Okey, terima kasih. Bye.